Pinaan dia tu ahli. Kena apa steady. Okay. Yeah, okay. Mana lah kau nak? Alright. Kau tanya. Tak apa. Hmm? 50%. Alia nak tengok barang lelaki lepas tu. Apa? Tengok barang lelaki lepas tu aku tengok barang aku, Alia. Ada tu kan? Oh, entahlah. Apa yang aku nak beli kan? Tali pinggang. Orang perempuan. Ali, masuk lah. Orang pakai ke baju Shani Ali? Pakai. Huh? Tak pakai. Yeah. Baju Shani Ali? Tak. Kena macam bunga-bunga. Macam ni okey. Sikit ya. Ha? Buat makan tak ni? Ya. It's too conscious. Kau buat apa Ali? Ha? Masa kau bijak sangat Ali? Jom kita tengok makan-makan. Ini barang-barang. Apa muka ni? Tak lah, murah kot. Sana. Tak ada ke gitu. Yalah, tempat dia eksklusif macam ni je. Nak masuk? Dah masuk dah. Tapi apa, Azhar tak suka. Ini Puma. Kau nak ke? Tak nak. Tak nak. Tak nak. Tak nak. Puma. Tak mampu dia jauh sahaja macam tu. Tapi sweater Puma macam cantik kali eh. Tapi mesti mahal. Jangan tengok rumah sekejap. Review pun okey kak. Ni ada sales kan dia. Ni cantik. Ni before ke after offer eh, dia kan? Nama mata kat DIY lah.
Ini tadi dah masuk kan? Tadi kita lalu sana? Sini. Dari sini? Dari sini. Ah, okay, okay. Are you done? Sini, sini. Nanti pergi sana. Walah, sale tapi tu. Kalau rasa macam pergi Ayo lagi senang nak cari ya. Ayo lagi senang ya. Ini macam susah. Pening kalau. Kamu kena makan kat akhir tu aku pergi sini. Jangan dia habis tempat dia. Sure. Lagi Pizza Hut lah eh. Kat kota tinggi pun ada li eh. Ini kedai mamak pun ada lagi. Dali kan? Thank you.